Okey Hana. Noted. Hana, Akila, Cindy. Dia catat dah. Okay, so hari ni kita nak masuk chapter baru lah, chapter 6. Chapter yang keluar exam, PSPM. Selain daripada chapter 1 dan 2. Okay, chapter 6 ni pendek lah. Dia ada 6.1 dengan 6.2. Kalau you ada belajar AMAT, you ada basic sikit lah for arithmetic sequence dengan geometric sequence. Tapi kalau tak belajar AMAT pun tak apa, still boleh belajar lah. That means you can still learn. And then formula pun kita akan diberi dalam exam. Buka dulu formula. Okay, bagi kawan-kawan you masuk dulu. Tapi sebelum tu pergi dekat formula sekejap ya. Banyaknya. Buka. Okay, list formula ni Medan pernah share lah. Cuma nanti Medan akan pinkan kemudian dalam group message kumpulan masing-masing. Pernah share masa chapter 2, masa bagi pasir tu kan. So, sebelum kita start lah, bagi kawan you masuk dulu. Okay, and then kat sini lah macam quadratic equation ni memang more or less untuk chapter 1 kan. So, start chapter 6 adalah ni. Inilah arithmetic series. Ni SN, geometric series. Ni dengan SN. So, ini chapter 6. Formula given lah dekat first page kan. Ni chapter 7. Chapter 7 dia banyak sikit dia punya formula. Ni chapter 7 punya formula yang diberikan. Yang tak diberi tu kena hafal lah. So nanti kita akan tengok kat soalan mana yang tak diberikan. Siapa masuk tadi? Sekejap. Okay. Okay, so generally itulah dalam you punya list formula nanti. Okay, untuk ni chapter tadi chapter masuk. So kat situlah chapter 1. Quadratic equation is chapter 1. So formula itu kita akan tak perlu hafal lah, tapi perlu tahu which one is take out in the list formula for exam. So kita pun tengok. Masuk dah. Yang lain tu masuk dulu, masuk dan tengok replay lah. Nanti kita akan tengok list kehadiran dekat Google Form. Lepas finish last. Okay, kita tengok pada PC for our new chapter 6. Okay, first today we learn 6.1 lah. Esok nanti baru 6.2. So dalam satu minggu kita dah habis chapter 6 lah sebab chapter dia pendek. Walaupun chapter dia pendek, but the question given in the PSPM is in words lah. So kita yang kena take out what is the question, in the question apa dah dalam soalan tu apa. A ke, first term ke, common difference ke. Dia berbeza sikit dengan chapter 1, chapter 2 lah. Untuk PSPM punya soalan. Okay, membaca lah. Maksudnya soalan chapter 6 dengan chapter 7 tu akan kita kena baca. In words lah. Okay, so kita tengok pada new chapter 6, sequence and series. So 6.1, kita ada 2 linear outcome. For arithmetic sequence and series. So first linear outcome mesti apply the n term and the sum of n term. So maksudnya ni Tn lah. Ini Sn. Okay, formula in various situation. Okay, B, solve problem involving arithmetic sequence and series in business and economics only. Since that
AM adalah untuk kursus untuk mathematics accounting kan. Jadi dia akan apply pada soalan business dan ekonomi. Jadi dia tak apply pada soalan yang mungkin pelajar tu ambil kat MMAT macam soalan honey bee tu kan, yang macam kertas 2 MMAT yang pernah keluar, soalan panjang betul kena fikir tu kebat lah. Tak adalah macam tu masa SPM sahaja. Okay, so we see our notes 6.1 arithmetic sequence and series. So the definition adalah, bagi yang tak ambil MMAT lah, dia barulah tahu arithmetic sequence ni. Tapi you ada belajar sequence ni masa you form 1. Cuma you doesn't know that sequence is called arithmetic. Cuma you belajar masa form 1 kan, contoh 2, 4, 6. So the sequence you plus 2 ataupun you multiply by 2, you divide by 2. So that is you learn sequence, janjang lah dalam form 1. Tapi you lebih tengok pada arithmetic sequence dan geometrik tu pada AdMath. So dekat metrik pun kita akan ulang. So the definition is arithmetic sequence in a set terms that increase or decrease by a fixed value. Okay, the difference between the two consecutive terms is called common difference. So ini simbolnya D. Nanti kita akan tengok pada formula lah. What I say common difference is D. Okay, an arithmetic sequence can be written as, so first term, A tu first term lah. A, T1 is A. So T1 is A. Ni. And then second term is A plus D. So you akan tambah lah, contoh 2 lepas tu 4. So 2 tambah 2 to get second terms. Untuk sifir 2 lah contoh. Okay, your sequence. And then third term A plus 2D. And then fourth term A plus 3D. Ni lah. Okay, and then till the end terms, you akan bina formula that your A is the first term, and then to get n term is n minus 1 times your D. Okay, untuk dapat formula ni sama macam dekat MMAT, kita tak perlu tahu how we derive the formula. We just need to use. So same goes as metric. So this formula is given. So this one lah. Okay, this formula given in list formula exam. Okay, so you know that Tn is n term for arithmetic sequence. A tu first term, n tu you punya n lah, term yang keberapa kan, and then D is your common difference. So the common difference is given by when you minus between two terms. So for example, second term minus first term, or third term minus second term, till n terms minus n minus 1 term. So common difference ni mesti sama. Then it is called arithmetic sequence. Yang ni tak ada yang ni kita yang kena tahu. The concept of common difference. Formula ni tak adalah untuk the second one. Okay, so you goes to the example. Example 1. Find the general term. So soalan nak, ataupun the question want you to find general terms. That means Tn. Okay, for the arithmetic sequence, sekarang ni kita belajar arithmetic lah. Tapi nanti bila dah exam, kita nak differentiate sequence to arithmetic ke geometrik. Kalau soalan tu dah bagi tahu macam ni, so you know lah that the sequence is arithmetic. Tapi kalau dalam problem solving, kita nak tahu, so kita kena tengok lah common difference tu kita tolak 2 term ke, kita bahagi ke, yang mana sama. Tu nanti kita akan tengok pada problem solving. Okay, yang ni dia dah bagi tahu, so this is arithmetic sequence lah. That means AP. So you have 5 terms given. First term as 9, this is T1, T2, T3, T4 and T5. T is your n terms lah, term yang keberapa. Okay, jadi kat sini samalah. So first term A, T1 lah. Ataupun lama-lama tulis A je, is 9. And then D is, you minus the 2 terms. For example, T2 minus T1. So 4 minus 9. Not 9 minus 4. You kena hati-hatilah kat situ. Kita tulis dulu. T2 minus T1. Nanti dah lama tulis je 4 minus 9. Then you obtain the common difference as negative 5.
Okay, jangan 9 tolak 4 salah. The second term minus the first term ataupun the third term minus the second term. Sebab dia dah bagi tahu dia AP, so the common difference will be the same lah. Unless kalau soalan tu suruh show. Okay, so kat sini kira satu. Dan kita cari dia punya end terms. We use formula. A, D. Okay, formula for end terms AP, arithmetic sequence, so we sub. So A is 9. Okay, AU adalah 9. And then N you tak tahu, minus 1 times your D, D is negative 5. Okay, so this one make sure kalau you rasa tak nak careless, you move lah negative 5 to in front because this is coefficients kan. So 9 N minus 1. So jadi you akan darab tu, not only you darab dengan negatif 1. Takut pelajar dia darab negatif 1 je, N dia tak darab. So yang ni kena darab untuk kedua-dua term. So you got 9 minus 5N, minus become positive 5. So you akan dapat 14 minus 5N. So that is your general term Tn or your AP sequence for the given first 5 terms. Okay, itu untuk yang pertama, example first. Then we goes to second example. Given the arithmetic sequence, so dia dah bagi tahu dia adalah arithmetic sequence AP. AP tu in short form for arithmetic progression, sama je. Dia tak nak tulis pun tak apa. Okay, and then dia bagi first 5 terms. So you dah boleh kenal pasti dekat first 5 term ni, you punya A 1. Common difference, selalu kalau dapat soalan arithmetic, mesti kena tahu first term, common difference. So itu yang nak masukkan dalam formula. So 2/3 second term minus 1. You dapat 1/3. So you punya soalan for first 2A, find the 15 terms. That means T15. You nak cari. So T15 equals to, you nak tulis dalam formula sekali lagi, formula general pun okey ataupun terus masuk. So T15 A is 1 plus N minus 1, 15 minus 1, D is negative 1/3. So terus masukkan dalam the formula for Tn, A plus N minus 1, D. Ni general formula dia lah. So kita masukkan. Dan kira-kira. This one you can press calculator lah. One line ni. Ataupun you nak kira satu-satu, is up to you. So press calculator, you got negative 11/3. Maknanya satu line ni terus tekan calculator. Because your calculator is scientific calculator. Okay, so dapatlah negative 11/3. That is your 15 terms. And then second part, what term is negative 2? Maksudnya what terms tu adalah N. Okay, bila n terms is negative 2. So what term is negative 2? That means bila n tu, bila dia punya terms tu, ni adalah Tn sama dengan negative 2. Okay, you have to understand the question in English lah to able to solve. Tapi dalam learning, the question is in English, full English, but dalam PSPM, question dia akan jadi bilingual. Bawah dia ada bahasa Melayu lah. Okay. So here, same. You use the formula for Tn. Ni mana tulis balik. So you masuk Tn negative 2. Because your n term is negative 2. Your A is in the same question. A is 1. N2 yang nak cari. N minus 1. D is given already because you find already negative 1/3. So you calculate. So ini pun sama. Kalau you nampak ini adalah you darab dengan ini, so you tak perlu letak kat depan. Okay, ingat common difference tu akan darab dengan N, darab dengan negatif 1. So you tak perlu letak kat depan. Kalau tak nampak, then letak as what I did in the first example. Okay, and then you solve. You akan dapat
negative 2 minus 1, this bring to the left become plus minus. So yang ni you expand dapat negative 1 over 3n, minus minus become plus 1 over 3. So you akan dapat negative 3, negative 2, negative 1, plus bring to the left negative 1 over 3, negative 1 over 3n. Okay, this one you press calculator, you got negative 10 over 3, negative 1 over 3. So you want to find n. So n, nak cari n. So n, you divide lah. Negative 10 over 3 divide by negative 1 over 3. So you obtain n as 10. Kalau calculator pun okay. Then you get the n terms. Okay, and then we goes to the third example. If the 10 terms maksudnya T10 lah. Baca terus mark. Okay, and the 6 terms, so T6 of the arithmetic sequence are negative 5 and 23. So you boleh tulis T10 negative 5. T6, 6 terms, 23. Take out the information given in the question. Maksudnya keluarkan lah. Okay, respectively, find the first term. So soalan nak cari first term, that means your A, and the common difference, that means your D. Lepas tu, hence, find the 10 terms, that means T10. So ada 3 benda lah nak cari kan. Okay, so you already obtain the 10 terms is negative 5. So you use your formula for arithmetic sequence. Okay, ni selalu tulis lah dekat you punya soalan. Sebab you refer you punya formula kan. So n terms kita pakai Tn lah. So A kita tak tahu, kita tulis A. N kita tahu 10, so 10 tolak 1. Mula-mula you buat macam ni lah. Tapi dah lama-lama, kalau 10 terus tulis A plus 9D. Sebab your n will minus 1 to build up the n terms punya formula. So ini adalah first equations that you obtain. Lepas tu sama for the 6 terms. So A plus 6 minus 1D equals to 23. So samalah ini. Kalau you dah tahu n terms tu 6. So you akan tolak 1, you akan dapat 5D. So you akan dapat second equation in two variable, that is A plus 5D equals to 23. So konsep dia sama macam you selesaikan reminder theorem dengan factor theorem, you akan dapat dua simultaneous equation. Cuma bezanya masa polinomial tu you guna reminder theorem dengan factor theorem. Yang ni you guna formula for n terms for arithmetic sequence. Tapi you akan dapat two simultaneous equation. So cara nak selesai sama. So dia keep on repeating. Cuma yang ni keluar exam lah. Yang polinomial tu tak lah. Kan? Tapi cara dia sama. So you simultaneously solve. Either you use eliminating process ataupun substitution. Tapi boleh guna calculator tu untuk recheck betul tak A dengan DU. So A plus 9D equals to 25. A plus 5D equals to 23. So dekat sini, when you use eliminating process, minus A lah to eliminate A. So you got 4D, 9 minus 5, negative 5, negative 23. You will got negative 28. So your D is negative 28 divided by 4 akan dapat negative 7. Lepas tu cari A. So you sub lah. A plus 9 times D negative 7 equals to negative 5. So A equals to negative 5. Negative become positive. Okay, become positive. You will got in terms of 9 times 7. You got 63. So 63 minus 5, you akan dapat 58. So dapatlah A tadi, dapat D. Tapi belum habis, soalan suruh cari the fifth term. Kena habis soalan tu. So jangan tinggal lah. So T term. How you nak tengok you tak tertinggal soalan. So daripada soalan awal tu you mark soalan nak apa. Dah siap tanda. Ni belum lagi. So jadi kita takkan tertinggal satu soalan pun. Kadang-kadang pelajar tertinggal nak jawab 10 terms tu. Sayang kan? So 10 terms carilah. So A dah ada 58 plus 10 minus 1 lah. That means 9 lah kan. Times your D. D is negative 7. Ni satu line
You tekan kalkulator, you dapat -5. Walaupun satu markah, but 1 marks is making a difference to your marks. So jangan tinggal lah baca soalan tu dengan teliti. Habis baru, okay, 3 soalan dah menjawab. Okay, and then kita pergi pada example for the n terms of sequence is given by Tn equals to 12 minus 4n. So soalan dah bagi. Sekarang. Soalan suruh you show that the sequence is an arithmetic sequence. So bila show, you kena tunjuk that the common difference tu you dapat sama. Tapi bila you nak tunjuk common difference, you tak ada the first 3 terms at least. Tapi you boleh cari, you masukkan. Selalu kan soalan bagi first 3 term at least lah dalam soalan. Soalan ni tak bagi tapi dia bagi n terms, formula. So kita masuk T1, 12, 4. As you masuk n tu objek kan, dalam n lah. Tapi dalam n tu as you punya terms. So substitute dapat 8. T2, 12 tolak 4. 2 kali 2, 4. T3, kenapa kena find at least 3 terms? Sebab kita nak tunjuk D1 dengan D2 tu sama. Kalau kita minus 2 terms saja, kita tak sure lagi satu terms T3 tolak T2 tu sama. So kita kena cari at least 3 terms. Tak payah sampai lebih daripada 3 terms. 3 terms yang pertama dah cukup. Okay, dapat 3 terms yang pertama. So you need to show that D1, T2 minus T1, 4 minus 8, you dapat -4. Itu untuk common difference yang pertama lah. Common difference yang kedua, T3 tolak T2. So 0 minus 4. You obtain also the same value. Then you show lah that this sequence is an arithmetic sequence. Sebab common difference dia sama. Okay, so bila dah tunjuk, so since D1 equals to D2, okay, does show is an arithmetic sequence. Okay, so that is for example 4 to show that the sequence is an arithmetic. Okay, lepas tu kita dah belajar Tn. Ni example lah. We ada 4 example tapi nanti you akan lebih tengok pada soalan question in your tutorial. Okay, dan kita tengok pada sum. Dalam arithmetic pun kita dah belajar Tn. Kita akan belajar sum of arithmetic sequence. That means Sn. Jumlah lah. So kita ada, let's say n terms kan, is finite arithmetic sequence. Maksudnya dia tidak terhingga kan. Kalau infinite is tidak terhingga, ni finite maksudnya ada henti. Okay, and then the corresponding series are, you tambah the terms, it means T1 plus T2 up to Tn. So this is called also arithmetic series, cuma sum lah. So Sn tu denote as sum of arithmetics that you add all the terms. Jadi you akan tambah macam mana you nak derive the equation for Sm, inilah cara dia. Tapi sama, kita tak perlu tunjuk. I mean you don't need to understand how to derive the Sn terms. Need to understand only because you are using. Sebab you punya learning outcome adalah apply the n terms and Sn term, bukan to derive. Kita akan tengok kat situ. So kat sini, ni adalah how you understand that the formula for Sn tu diterbitkan. Inilah. So ini pun sama. Formula given in list exam. List formula exam. Tapi yang bawah ni taklah. Yang kotak ni saja. So how we derive the Sn term is actually you use Gauss punya law lah. Tapi yang ni madam tak terang sangat Cuma nak tahu adalah you akan tambahkan di antara dua terms tu. That's why you got 2A. Macam mana you dapat 2A tu? So you tambah ni jadi 2A plus N1 minus D. Sama, hujung pun sama.
And then you divide it by 2 sebab you tambah 2 SN. Inilah 2 SN because equation 1 and equation 2. Ini daripada T1 hingga Tn. Ini daripada Tn hingga T1. Dia terbalik. You tambah terbalik. Just need to understand. No need to know how to derive. Okay. Lepas tu dapatlah formula ni. Sebab you dah dibagi. Okay. Sama juga masa dekat AdMath. Kita ada juga formula bila you bagi last term. You nak cari SN kan. L tu actually. L ni adalah. Untuk L tu adalah last term. Tapi jaranglah kita guna formula yang kedua. Selalunya kita akan guna with the common difference and first term. Okay. Tapi kalau ada pelajar nak guna juga yang formula last term tu, dia kena ingat lah. Because this one is not be given in the list formula. Yang hijau ni yang bagi. Okay, so kita tengok pada example untuk sum of arithmetic sequence punya example. So example for 1, find the sum. The keyword is sum. So tadi you solve, dia nak n terms kan, tu Tn. Sebab dalam soalan kita kena tahu, memang kita ada dua formula Tn and Sn, tapi dalam soalan apa yang dibagi? Kalau sum, soalan nak cari sum, jumlah, so kita tak akan guna Tn terms. So if you have to read the question and tengok kesesuaian. So ini adalah Sn. For the first 15 odd numbers. So you punya sequence adalah nombor ganjil. Dia tak bagi, tapi dia bagi 50 odd numbers. So 50 tu adalah n. Ini adalah n. So sequence you adalah odd numbers. So odd numbers apa? 1, 3, 5 and etc. First 3 term cukup. So you punya A 1, D 3 minus 1. Itulah. So you nak cari sum of first 50 term. So pakai formula Sn. Kita tulis formula dia dulu. Sn equals to n minus 2, 2a plus n minus 1 d. Okay, so kita sub inside S50. 50 divided by 2. 2 times 1, A1. And then 50 minus 1, tulis dulu lah. Nanti dah lama 50 minus 1, tulis 49. And then times 2. D is common difference. Then you can also press satu line ni dalam calculator, satu line ni. Ataupun you nak press satu-satu pun boleh. It's up to you to solve. So you got in terms of 50 divided by 2. Here you got 249 times 2. Then you can get 2,500. Yang first biru ni kalau tak tulis pun tak apa. Tekan calculator terus dapat 2,500. So that is your sum of your 50 odd numbers. Okay, and then kita pergi pada soalan nombor 2. Same, find the sum. Sum mean Sn. For the first 40 terms. First 40 terms, that means n equals to 40. Of the arithmetic sequence, so you'll be given the first 4 terms. So samalah, A is 3. Common difference is 7 minus 3. The second term minus the first term. So you dapat 4. Cari dulu A dengan D tu. Lepas tu barulah put in the formula for Sn term. Okay, mana tulis formula tu supaya nak biasakan. Tahulah formula dia kan. Walaupun kita boleh refer list formula. Ya, tapi kalau dah biasa terus masuk pun tak apa. So S40. 40 divided by 2. 2 times A3. 40 minus 1. You got 39. Tulis dulu pun tak apa. Nak tulis 39 terus pun okey. Darab dengan DD is 4. So nanti boleh tulis kat sini. 6 plus 39 times 4. So dapat jawapan dia 3,240. Okay, so that is for example 2. Then we goes to example 3. How many terms? So how many terms, that means dia tak nak jumlah. Dia cakap how many terms.
So how many terms means berapa NU of the arithmetic sequence given the first three term 5, 7, 9. So ni first three term sudah terus take out. The first term is 5, A adalah 5, D adalah 7 minus 5. So DU adalah 2. Must be added. So the keyword is added. Added that means SN lah walaupun tak ada the word sum. Added means you add kan. Add tu nak dapat jumlah lah. To get 572. That means berapa N terms dia? Bila jumlah dia, SN dia 572. Added tu adalah SN. Okay. So kita pun cari guna formula SN. Kita tulis the general form first. N minus 1 times D. So SN dah bagi. Dia dah bagi 572. N tak tahu, tulis balik. A tahu 5. N tak tahu, tulis N minus 1. D tahu 2. Okay. So samalah ada pecahan kan. So pecahan ni kita boleh naikkan atas. Ni kan darabkan the whole thing. Ini naik lah. So 572 times 2. You got 1144. Okay, ni N. Okay, dalam ni adalah 10. And then here, you kena kembang. Make sure 2 ni jangan kembang dengan nanti 1 je. 2 kembang dengan 2 terms. So you got 2N minus 2. Okay, and then sama 1144. Ini samalah. 10 tolak 2 adalah 8. So 8 nanti kali dengan N, 8N. 2N kali N adalah 2N squared. Ini kalau tak nampak, then nampakkan dia macam ni. So tahu macam mana nak kembang. Okay, and then dapat kuadratik dalam N. So samalah kuadratik berpisah tiada kan. So 2N squared plus 8N minus 1144 equals to 0. Kalau you tak nak simplify, you tekan calculator, you pun buatlah dia punya factor macam ni. Okay. So you buat factor dia, you tekan dapat 22 dengan negatif 26. So you pun buat kat sini N 22, N tambah 26. Tapi make sure bila you darab, you mesti dapat 2 kan. Ni N kali N squared kan. Letaklah 2 kat depan. So kalau siapa yang terus nak guna calculator, kalau tak nak, then simplify dulu the equation. Sebab sifir 281,114 tu boleh bahagi sifir 2 kan. So N squared plus 4N, simplify the quadratic equation, 572 equals to 0. Barulah buat factor tu sama dengan kosong, tekan calculator sama. Kalau you tekan coklat dengan biru, jawapan dia akan bagi sama, 22, negatif 26. Tapi make sure tulis N, jangan tulis X. Calculator memang tulis X lah. So reverse dapat N tolak 22, N tambah 26. Kalau you tak buat N squared 4N tolak 572 tadi, you kena letak depan factor tu mesti letak 2 untuk dapat sepadan dengan kuadratik 2N squared plus AN minus 1144. Kita dapat 2 nilai positif dan negatif, tapi kita tahu N term adalah nilai dia positif. Mana ada N yang ke negatif 36, P yang negatif 36. Kita sentiasa cari N terms tu adalah nilai yang positif. So nilai yang negatif kita reject. So thus N terms adalah T yang ke-22 tu mesti sentiasa positif lah. So 22. Ini S yang ke-22 tu yang dapat 572. Okay, so that is for question 3. Lepas tu kita pergi pada question 4. In arithmetic series, the 10 terms. So 10 terms. So T bukan SN, 10 terms. Sum of 10 term baru S10. Ni the 10 terms. So T 10 is 3. So T 10 3 lah. Ni baru macam ni. The sum of the first 6 terms. So sum depan dia. So S 6.
equals to 76.5. Ada beza kat situ sebab dia dah gabung kan pengetahuan TN dengan SN. Find the first term and the common difference. So soalan nak A, soalan nak D. So kena cari. So nampak kita akan buat simultaneous equation kat sini lah. Tapi kita kena build dulu kita punya N terms dengan SN term. So T10 A, terus 10 tolak 1 D kan. Pakai formula N-1D. So 9D equals to 3 sebab 10 tolak 1 dalam formula N-1D. And then same, ni first equation lah. Lepas tu S6, 76.5. Formula dia adalah N6 right, 6 divided by 2, 2A plus 6 minus 1, 5 kan. And minus 1 times D, 5D equals to 76.5. So this is equation 2. Tapi equation 2 kena simplify dulu lah. Jadikan dia more or less tak ada nilai yang 6 divided by 2 ni. So 6 divided by 2 adalah 3 kan. So 3, 2A tambah 5D sama dengan 76.5. Lepas tu 3 ni boleh bawa ke kiri, darab jadi bahagi. So dapat 2A tambah 5D sama dengan 25.5 for the second equation. And you solve simultaneously. You boleh darab equation 1 ni dengan 2. Bila buat eliminating process So equation 1 times 2, 2A plus 18D, 9 kali 2, 18. 3 kali 2, 6. Lepas tu tulis yang coklat, yang equation 2 tu, 2A plus 5D equals to 25.5. Lepas tu eliminate A, 2A minus 2A. 18D minus 5D, you akan dapat 13D. 6 minus 2, 35.5, you dapat 19.5. Lepas tu bahagi, akan dapat nilai dia negatif 1.5. Okay, so that is your common difference, D. And then sama, dah dapat D, tapi A belum cari kan. So masukkanlah A plus 9, nak masuk dalam first equation ni boleh, nak masuk 2, nak masuk yang darab 2 pun tak apa. So ambil lah yang pertama kan senang, A plus 9D. So negative 1.5D equals to 3. So A equals to 16.5. 3 tambah dengan 9 kali 1.5. So dapatlah first term dengan common difference. Okay, and then kita tengok lepas kita dah belajar TN, N terms, dah belajar SN term for arithmetic series. Arithmetic common difference, maknanya beza lah, beza sepunya dalam bahasa Melayu. Kita akan pergi pada solving problem involving arithmetic in business and economic. Spesifik lah. Okay, so example yang pertama, there are two temporary jobs. Job A dengan job B. So job E last for 3 months. Macam ni lah soalan solving problem ni. Walaupun pendek tapi dia tak cakap pun soalan ni arithmetic ke ataupun geometrik. Kalau soalan penyelesaian yang awal-awal tadi, dia disebut arithmetic ke geometrik. Nanti dekat geometrik esok pun dia akan sebut geometrik. Tapi dalam problem solving dia takkan sebut. So kita yang kena kenal pasti soalan tu geometrik ataupun arithmetic sequence. So kat sini job A last for 3 months, job B last for 12 weeks. So tempoh masa lah kat situ kan. So kita tulis dulu, kita ada job A. Maksudnya kita take out whatever information for the solving problem. Okay. So yang pertama adalah job A pays 400 per month. Raise tu kenaikan So naik lah. So bila naik means that keyword kat sini maksudnya dia naik 100 setiap bulan. So memang akan dapat common difference lah kat situ kan. Tu yang kita akan kenal pasti soalan ni sebagai soalan arithmetic. Okay, 100. Lepas tu job B pays 100 per week with the raise tu kenaikan
RM5 ataupun penurunan kan. Sebab arithmetic adalah kenaikan ataupun penurunan. Okay, each week. Which job is better paying job? So kita kira dulu untuk kita punya N So N kat situ kita punya A, job A 400 bulan pertama. Job B, first term dia adalah 100. Okay, lepas tu kita punya common difference untuk job A, common difference dia adalah 100. Maksudnya keyword kat sini raise. Positif lah kan. Satu kita letak positif D. Tak depan pun tak apa. 100 and plus 100 is the same thing. And then ini pun sama. D equals to kenaikan dia pun you see per week kan. 100 per week also kan. So 100. So sama. Sorry, not 100 per week, sorry. Kenaikan dia adalah RM5 per week for job B. Okay, so kenaikan dia kat sini raise also positively. Kalau negatif kita akan tulis negative 100 macam tu. Ini positif lah. Okay, lepas tu dia punya N. N tu adalah kalau tengok kat sini. Okay, N dia untuk ni adalah 3 bulan. 3 months lah kan. And then untuk you punya job B adalah 12 weeks. So kat sini you pun tulis N3. N3 in months lah. Tak payah samakan. N ni adalah 12 in weeks. Tu NU. Dia kena pasti. Lepas tu carilah. Since that soalan ni kita nak selesaikan, kita ada 2 formula kan, TN dengan SN. Tapi disebabkan kita nak job mana yang lebih membagi you better paying job kan. So you have to use daripada sinilah. Use SN since we need to know total amount jumlah gaji you, total amount paying lah, paying job you. Tak dia naik tiap-tiap bulan kan. So kalau you nak cari kerja, mana yang bagi you jumlah gaji yang tinggi. So kan cari SN, you takkan cari TN. So kena pakai SN. Sebab kita ada A dengan D, kita boleh guna TN atau SN. Tapi apa soalan nak? Tak ada dekat sini kata the word sum. So kena logically fikir. So jumlah nak menunjukkan mana job yang kita nak ambil. So kita akan ambil jumlah gaji dia lah setahun kan. Dekat sini tak sampai setahun lah, 3 bulan dengan 12 minggu. So cari untuk job A, S3 lah kan. Job A. Ni maklumat keluarkan. Ni baru cari SN. So 3 per 2, 2 kali 400 tambah 2 kali 100. Okay ni N per 2, 2A, A dah ada tadi 400 tambah N minus 1, 3 tolak 1 dapat 2. Satu sini 2. Malas nak tulis 3 tolak 1 terus. Tapi guna formula tu tahu kenapa ni 2. Okay, and then kira dapat 1,500. Lepas tu job B, kira untuk S 12 minggu, 12 bagi 2, N per 2, 2 kali A dia adalah 100. Satu kita tulis siap-siap ni dulu. Okay, and then 11, sebab 12 bagi 1, N minus 1 kan, 12 minus 1. So 11 times D adalah 5. So kira dapat 1,530. So mana yang menjanjikan banyak lah, maksudnya duit yang banyak kan. So job B lah kan. Okay, so job B is better paying job. Job B is better paying job. Since that dia adalah lebih
tinggi RM30. Tapi RM30 pun duit juga kan. So that's the conclusion. Okay, so we goes to the second example on problem solving. A man gets a job with salary 30,000 a year. So starting dia lah, starting job dia kan, dia start je. So that is your A. So A 30,000. He is promised 2,300 raise each subsequent year. Maksudnya starting dia kerja dapat 30,000, tiap-tiap tahun dia dapat 2,300 naik. So raise ni adalah, ni kita boleh tahu keyword dia adalah D, raise kan naik, so positif lah. So kita letak positif dia kan 2,300. Kalau negatif, letaklah negatif 2,300 kan. Lepas tu find his total earning. So the keyword total. So kat sini ada keyword dia lah SN for the 10 years period. So N equals to 10. Yang ni ada keyword. Yang tadi kena fikirlah secara logik kan. Kita akan kira pakai SN. So kita terus kira S10 pakai formula SN. 10 per 2, 2A. A adalah 30,000. Sama N minus 1, so 10 minus 1 is 9 times your D 2,300. So you calculate, you got 403,500. So you kena bagi tahulah dalam bentuk ayat thus, sebab ni adalah problem solving kan. Total earnings for 10 years is RM 403,500. Kena letak unit sebab dia duit. Walaupun dia solving problem. Jangan terus tulis 403,500. Tak ada ringgit Malaysia. Sebab it's money. Okay. So that is question number 2. Then we goes to the last question. Number 3. The purchase value of an office computer is 12,500. Maksudnya you beli komputer yang desktop tu ke kan. So beli tu adalah you punya nilai yang pertama, nilai harga you punya komputer tu. So this is called A, first term lah. So 12,500 is considered as your first term. Okay, lepas tu baca, it's annual depreciation. Annual depreciation ni dalam bahasa Inggeris dia, dalam bahasa Melayu dia, bahasa Inggeris kan, annual depreciation. Dalam bahasa Inggeris dia adalah nilai susut dia. So susut nilai dia. Jadi belajar susut nilai kan dalam ekonomi kan. The annual depreciation for the value of the computer office tu is 1,875. Ni adalah D. Tapi sebab susut nilai adalah turun. So you kena make sure that you don't forget to write negative 175. Kalau you tulis 1,875, nanti nilai you salah lah. Sebab akan efek kan. D dia negatif. Sebab tu kalau raise tu tak ada masalah. Raise kita tak tulis, tambah pun is still 100 kan. 100 and plus 100 is the same thing. Tapi ni turun, so ada negatif kat sini. Penting lah. This sign. Okay, and then find the value of computer. Value So value bukan total Find the value of that computer. So dia tak nak jumlah komputer tu, dia nak nilai komputer tu bila berapa tahun. So that is TN. So kena hati-hati kat situ. So kita ada dua formula. This is TN. Tapi the word after, ni ada after 6 years. So after 6 years, your N is not equals to 6. Your N is equals to 7. Itu kena hati-hati jugalah. Jangan nampak, 6 years, N equals to 6. Because dia nak after 6 years. Maksudnya lepas 6 tahun, tahun yang seterusnya adalah NU 7. So kita akan kira kat sini, NU 7, keyword dia after 6 years. So, carilah you punya TN T7. Sama formula dia A kan. A adalah 12,500 plus N minus 1. So 7 minus 1 is 6 lah. 6 times D. Rumus boleh refer balik kalau tak ingat.
Terus tak tulis lah formula dia. 1875. Your D is negative lah. Kalau D you positif, jawapannya lain lah. Satu kena hati-hati. Okay, so the answer you calculate. In calculator you got 2150. Lepas tu you tulis the value of computer after 6 years is ringgit Malaysia 2150. Okay, so that is solving problem involving arithmetic sequence dalam business and economics. Sama dalam soalan tutur pun nanti dia melibatkan business and economics. Maksudnya relate dengan apa yang belajar kat ekonomi tapi you cari n terms dengan sn terms dalam arithmetic sequence. So median berhenti kat situ. Nanti kita akan sambung 6.2 geometric sequence esok lah. Ada soalan? Boleh faham? Okay, so kalau boleh faham kita stop kat situ. Kalau tak ada apa-apa soalan boleh left. Okay, see you tomorrow for 6.2. Alright. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Thank you, madam.